Hello everyone. Okay, ni Ana nak kongsikan Ana marinate ayam. Bukan nak kongsikan resepi tau, cuma sajalah nak sharekan yang Ana suka marinate untuk dalam 4 hari ke seminggu macam tu. So ni kita suka letak dalam plastik sebab senang lepas settle kan, boleh terus buang, taklah bawa ayam kan bekas tu. Masukkan aje apa-apa spices dan herbs yang korang ada. Boleh je campur-campur je, semua sedap tau. Lama kan dah terjatuh. Masukkan garam sikit je secukup rasa gitu. Lepas tu tutup dan kita goncang-goncang, shake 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 shake, ala-ala feeling-feeling macam McD punya fries shake shake tu. Nampak professional kan. Siap, tadaa.